Hari ini Islam yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hilang roh. Oleh siapa? Oleh umat Islam itu sendiri. Sebab tu kita tengok pada hari ini cukup-cukup takut. Hari ini benda-benda pelik bila kata orang yang bukan ahli duduk dalam tempat tu habislah. Ni macam bab tabung haji. Menggesa seluruh jemaah haji, bukan mengeluarkan apa nama ni, merayu ke, mencadang ke, bukan. Mencadang tu kira lembut lagi. Menggesa ni makna satu arahan. Jemaah haji berpakaian baju Melayu dan sampil. Saya kata tiga suku sombong. Dia kata bukan waktu buat haji lah. Waktu buat haji kan kita kena pakai ihram. Ni yang kata ni waktu bila kena pakai ni? Waktu pergi ziarah makam Nabi. Nah, waktu pergi ke kebun kurma. Kita duduk di Malaysia tak pernah duduk pergi pakai. Tuan-tuan biasa pergi zoo pakai baju Melayu. Sakit jiwa lah kadang-kadang. Allahu Akbar. Saya hak ustaz pun tak pernah pakai baju Melayu dengan sampin pizu. Lepas ni siapa-siapa nak pi buat padi ke apa ke, pakai baju Melayu dengan sampin. Dah nak pi kebun kurma pakai baju Melayu dengan sampin. Ambil lo, awak dia jadi lagu tu, tak tahu. Nak demam kuara ke mak dia ni? Dah pakai jubah ni elok dah. Walaupun mereka kata jubah ni bukan sunnah. Mereka pun cukup pandai lah. Mana mereka pergi mengaji, tak tahu. Betul lah saya nak bagi tahu. Sunnah Nabi SAW dia bukan kata, bila sebut kata jubah ni, bukan dimutlak oleh ulama' kata yang ni, ni merupakan sunnah. Sebab kalau kata nak katakan sunnah, Abu Lahab tak pakai ni, Abu Lahab pakai jubah. Mereka kata betul lah. Sebab jubah ni pakaian bagi orang, orang Arab. Arab ni sebab tu jubah dia berfesyen. Ada yang belang kecil, ada yang belang besar, ada yang dia buat macam collar baju apa nama, baju kemeja. Dia ada tempat-tempat dia, jenis-jenis jubah dia. Kita hentam ya. Kita jubah tangan pendek tu nak baca khutbah. Kan yang tu tu pada jubah santai. Kita pergi buat jubah baca khutbah. Tak apalah orang Melayu ni. Asal nama kata jubah tu dia kira selumbuh ya. Agak dia tak kira apa dah, yang penting nama kata apa, jubah. Kita pakai jubah ni walaupun apa nama ni, dia bukannya daripada bentuk sunnah yang disepakati oleh ulama, tapi kita kena ingat benda tu Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai. Maka kita niat kata apa, aku nak ikut sunnah Nabi, aku nak buat apa yang Nabi buat, tak salah. Aku nak buat apa yang Nabi aku buat sebab aku ni cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasal tu aku nak buat apa yang Nabi buat. Ni baru keluar mai arahan pula, menggesa supaya jemaah haji berpakaian baju Melayu dan sampin. Allahu Akbar. Nak pi apa nama, nak menunjukkan kata apa nama ni, budaya kita tu. Tak apa, kena orang Scottish. No, buat-buat Scotland no. Di Scotland, pakaian mereka punya pakaian kebangsaan mereka, mereka pakai lagu seluar dengan skirt lagu tu. Ada hak jubah yang saya pakai baru ni tu. Kan jubah yang petak-petak dia ada buat. Yang tu tu di sana, saya beli di sana. Kain petak-petak tu, tu kain Scotland. Takkan nak pergi, nak pergi haji pakai kain, nak kata skirt tak skirt lagu tu. Bawa pula trompet tu satu apa semua ni. Ni dia punya duduk jalan. Jangan duduk buat tiga suku lagu tu. Kan kita tengok Allah. Dunia ni tak ada masalah. Hak orang yang duduk dalam dunia ni makin sakit jiwa lah. Kan? So bagi jemaah haji pakailah jubah. Nah, pakai jubah macam biasa. Kita nak pi buat, nak pi buat ibadat pun rasa cukup-cukup seronok. Kan? Berani luar dan dalam. Kan? Pakai jubah yang paling seronok pun gamak pi bilik air angkat gitu ya. Mudah. Kalau duk pakai dengan sampin, orang gamak kalau kata nak cirit-cirit dulu. Meleleh kuku kaki ni baru nak buka sampin. Ini pun tak ada bacanya. Macam-macam. Kan? Yang jadi kelirunya orang duduk mengaji ni lah. Kena pakai baju Melayu dengan sampin pula dah.
Allahu akbar. Buatlah apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat, kita buat sudah. Jangan duk tanya benda tu Nabi buat berapa lama, tak payah. Nabi ada tak pakai jubah? Ada pakai. Pakai-pakai. Benda yang cukup-cukup mudah kita buat. Baik.